Bismillahirrahmanirrahim. Pernah tak berlaku kat korang? Kadang-kadang kita nak buat benda simple je. Contoh nak start motor, start kereta, nak buka botol air ke, nak buka apa-apa bekas jadi susah. Lepas tu ada orang tegur, kau baca bismillah tak? Lepas tu kita bacalah bismillahirrahmanirrahim. Start boleh on. Bismillahirrahmanirrahim buka boleh. Pernah jadi tak korang? Pernah kan? Masya-Allah. Kadang-kadang kita terlupa. Sesimple baca bismillah ni dia boleh memudahkan urusan kita. Benda yang susah jadi senang. Sebab apa? Bismillah dengan nama Allah. Bila kita buat dengan bantuan Allah, Allah boleh selesaikan semua masalah kita. Okay guys, ingat, jangan tinggal bismillah. Walaupun sesimpel kerja kita nak buat, nak pegang pen, nak menulis, nak start motor, nak start kereta, nak keluar rumah, insyaAllah. Jangan lupa share. Mungkin ada orang sekarang dia tengah stuck nak buat sesuatu. Mungkin sebab korang share, dia tengok, dia baca bismillah, masalah dia selesai. Okay guys, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim.